rosak alam semesta, lautan rosak. Sebab apa? Bima kasabat aidin nas, sebab tangan-tangan manusia. Islam menanam tanaman, tanamannya itu dimakan burung, tanamannya itu dimakan haiwan, tanamannya itu dimakan manusia. Illa kanat lahu bihi sadaqah, maka itu bernilai sebagai sedekah. Allah tidak mau melihat mereka yang berpura-pura. Maka dalam galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Apa yang terjadi? Amal puasa hilang, amal sedekah terbang, amal zikir melayang. Sebab apa? Sebab menganiaya orang. Kerana perbuatan aniaya akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Jadi kita bersama di bumi yang sama, jangan kita rosakkan. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Zaharal fasadu fil barri wal bahri. Rosak alam semesta, lautan rosak. Sebab apa? Bima kasabat aidin nas, sebab tangan-tangan manusia. Islam mengajarkan perpaduan, jangan rosakkan alam. La yabulanna ahadukum fil ma'id daim. Maaf, beribu maaf. Tidak boleh kencing di air yang tergenang. Pergi ke hutan, memancing ke laut, ke pantai. Selepas itu pergi ke hutan, camping, outbound. Nampak ada air tergenang, tengok kiri kanan tak ada orang. Lepas itu buang najis, tak boleh. Selepas dia pergi datang orang lain ambil minum. Selepas dia minum, udah naik pula air laut ni ke darat. Cuba bayangkan, begitu banyak makhluk Allah yang lain. Ma min muslimin yazra'u zar'an. Kalau ada orang Islam menanam tanaman, tanamannya itu dimakan burung, tanamannya itu dimakan haiwan, tanamannya itu dimakan manusia. Illa kanat lahu bihi sadaqah, maka itu bernilai sebagai sedekah. Bersedekah kepada makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kita sadar bahawa tanah yang sedang kita diami ini adalah, saya manakala sampai ke Sabah, turun pesawat, saya tengok masa di atas hijau, cantik, indah. Ini ajaran Islam, menjaga yang hijau. Hutan-hutan terjaga, terpelihara. Kata Nabi, man qata'a sidratan, siapa yang mencabut satu pokok kayu, qata'an, siapa yang memotong sebatang pokok sidir, sawwallahu ra'sahu finnar, maka Allah akan masukkan kepalanya ke dalam api neraka. Saya kalau membaca hadis ini lama saya termenung. Selama ini kita sangka buat dosa itu maaf cakap zina. Selama ini kita sangka yang buat dosa itu adalah morfin, opium. Selama ini kita sangka buat dosa itu adalah judi. Rupanya buat dosa adalah memotong tanaman sehingga tanaman mati kering menjadi gurun Sahara. Air tak boleh lagi tertahan dalam tanah, akhirnya banjir. Beberapa tahun yang lalu banyak jerbu dari Sumatera sampai ke Semenanjung, dari Kalimantan sampai ke Sabah, Sarawak. Saya bagi tazkirah di Kuala Lumpur, datang EJK bagi tahu,
Ustaz Somad datang, rupanya jerebu ikut juga dengan Ustaz. Saya tidak pernah mahu sekalipun solat istisqa. Sampai sekarang. Bila datang mereka minta, Ustaz Abdul Somad, kita dah kumpul di Padang, kita nak solat minta hujan, istisqa. Saya kata saya tak nak. Sampai sekarang saya belum pernah imam istisqa, belum pernah jadi khatib istisqa minta hujan. Ada setengah jamaah bertanya, kenapa Ustaz tidak mahu? Kata saya, kalau saya sembahyang istisqa, bila hujan turun, kamu cakap sebab doa kamu. Bila hujan tak turun, kamu cakap sebab imamnya saya. Padahal hujan itu tak turun bukan kerana saya. Tapi kenapa? Sebab yang memotong hutan itu ikut bersama sekali berdoa. Allah tidak mau melihat mereka yang berpura-pura. Maka dalam Islam diajarkan, idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah. Kalau kamu sudah mau mati, wa fi yadihi fasilah, di tanganmu ada biji kurma, falyughrisha, tanamkan. Kita dah ada di ruang ICU, kita dah nak mati menghadap Allah, tapi di tangan kita ada biji kurma, maka tanamkanlah. Kurma bukan cepat nak berbuah, 5 tahun kita tanam baru dia berputik dan berbuah. Kenapa kita tanam? Sebab Allah tidak tengok kita yang memakannya. Lepas kita tanam, kita mati. Yang memakannya anak cucu kita. Yang bernaung di bawah pokoknya yang rimbun adalah orang lain. Kita mendapatkan amal jariah. Maka kita suka kepada perpaduan. Sesungguhnya perbezaan kita ini diciptakan Allah. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidah. Kalau Allah mahu, diciptakannya kamu satu saja. Semuanya elok rupa, semuanya kaya-kaya. Walakin liyabluwakum fima atakum. Allah menguji kamu dengan berbagai nasib dan nasab kamu. Supaya apa? Fastabiqul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. InsyaAllah perpaduan kita ini kita jadikan untuk berlomba dalam kebaikan. Siapa yang paling baik di antara kita? Yang paling baik adalah orang yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbicara tentang ikhlas, kalau ditanya kita ramai yang ada di dalam Dewan Sri Sulaman Tuaran ini, yang paling ikhlas Abdul Somad yang paling ikhlas? Belum tentu. Abdul Somad lah yang paling riak, Abdul Somad lah yang paling sum'ah, Abdul Somad lah yang paling amalnya sudah hilang, diambil orang banyak. Lalu Abdul Somad itu nanti akan masuk surga kerana apa? Karena doa dari orang Sabah yang ikhlas-ikhlas, insyaAllah. Jangan kita sangka kita masuk surga kerana amal kita. Boleh jadi karena doa orang baik yang selalu mendoakan kita. Maka saya selalu bila ditanya orang, Ustaz Somad subuh bagi tazkirah, siang bagi tazkirah, malam bagi tazkirah, esok subuh tazkirah, selepas itu pergi lagi ke Tawau, nanti akan balik lagi. Apa yang Ustaz minum? Saya minum teh tarik. Apa yang Ustaz makan? Saya makan nasi. Lalu apa yang membuat Ustaz sehat? Yang membuat sehat itu adalah doa-doa dari hamba Allah yang baik-baik. Maka jangan aniaya orang, jangan zalimi orang, jangan buat orang sakit hati. Ittaqu zulma,
Itulah kenapa dari mula pintu masuk sampai datang kemari tadi, saya angkatkan dua tangan saya macam ni. Sebab apa? Sebab saya dulu pernah masa kecil datang ustaz dari Jakarta, saya datang berebut-rebut, dia berjalan macam ni, saya angkat tangan, dia tak angkat. Saya ingat sampai sekarang. Maka semua saya angkat gini, supaya apa? Ada yang mengangkat, ada pun tidak, saya begini juga. Ada yang nak ingin bersalam, tak jadi dia dapat salam. Sakit hati dia, insya-Allah dia tak sakit hati. Kalaupun dia sakit hati, tidak dengan saya, tapi dengan polis dan security. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Ini boleh. Ini boleh tulis esok. Esok pagi, esok siang, esok petang boleh tulis di status FB boleh. Nak tulis di buah baju, baju t-shirt pun boleh juga. Boleh tulis di belakang. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Boleh dipakai saat main bola sepak. Masa main bola sepak pakai. Bila dia nak ambil bola, tunjuk. Tengok macam. Tapi jangan pakai masa sembahyang Jumaat. Ini dah datang terlambat, sembahyang Jumaat dipakai pula. Masuk ke dalam masjid, khatib, Datuk Mufti sedang berkhutbah, dipakai baju tu, Allahu Akbar. Semua di belakang menengok, kemana obat akan dicari. Itulah maka kita tak boleh memakai baju yang bertulis-tulis bila masuk ke dalam masjid. Apa maknanya? Kerana semua hamba Allah ini, dia akan mengadukan semuanya kepada Allah. Ada manusia ya'ti yawmal qiyamati bisalatin, menghadap Allah, solat dia banyak, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir, doa, isyraq, awabin, solat sunat tahajud, solat witir, solat hajat, solat sunat mutlak, wasiyamin, puasa dia banyak, puasa Senin, Isnin, Khamis, puasa Ayyamul Baid 13, 14, 15, 16, puasa 6 hari di bulan Syawal, puasa dia banyak, puasa Nabi Daud, yasumu yauman, puasa sehari, wa yuftiru yauman, berbuka sehari, makan sehari, puasa sehari, makan sehari, puasa sehari. Tapi ada pula jamaah, seorang puan bertanya ke saya, Ustaz Somad, ya, ada yang saya nak tanya. Apa tu? Laki saya sembahyang Nabi Daud. Macam mana tu? Sembahyang sehari, tak sembahyang sehari? Saya kata saya itu tak ada. Yang ada tu puasa Nabi Daud, berpuasa sehari, tak makan sehari. Ada orang yang amalnya banyak, pergi ke Makkah tiap-tiap tahun, pergi haji, pergi umrah, tapi ternyata di hadapan Allah apa yang terjadi? Amal puasa hilang, amal sedekah terbang, amal zikir melayang. Sebab apa? Sebab menganiaya orang. Maka kata Nabi, ittaquz zulma, jangan engkau buat aniaya, fa inna zulma zulumatun, kerana perbuatan aniaya akan menjadi kegelapan pada hari kiamat.